Okay lah. Batu abu kayu. Ini sebelum buat. Yang ini tengah buat. Lepas saya ni tengah buat. Ya ketuk ketuk. Kita timbulkan. Kita nak timbulkan aja. Buat macam yang ikin tu ni nampak macam mesin pula kan, biar macam ni. Ha, dia ya. Macam gini ha. Dia nanti dia ada kesenian. Ha, tu. Dia nampak seni ha, sikit. Jadi bila bandar tu dia gini nak. Ha. Okay. Okay, dah cukup.